Assalamualaikum. Hi guys. Pagi ini saya keluar awal, 7:30 pagi. Akan berangkat ke Baku sebab lusa dah nak balik ke Malaysia. Jadi hari ini ada beberapa aktiviti lah. Kami akan singgah di Shimaki sekejap. Nak tengok bunga-bunga sikit lah, ladang bunga-bunga lavender, poppy flower dan sebagainya. So kat sini di Lahic sangat sejuk. Di kawasan pergunungan, so malam memang suhu drop sangat-sangat, sejuk sangat. So ini pagi, waktu paginya. Okay, so Mr. Dadash ni dia buat perkhidmatan teksi juga. So kami ambil perkhidmatan Mr. Dadash ni daripada Lahic, kemudian singgah di Shimaki dan terus perjalanan ke Baku. Jadi Mr. Dadash charge kita orang 90 manat, lebih kurang ringgit Malaysia RM240. So okay lah, berbaloi ya. Yeah? Sebab jauh dari sini, nak keluar pun jauh. Jadi mengambil pengalaman yang kemarin yang berjalan 2.1 kilometer. Jadi macam hari dah serik lah. Breakfast. Uzbekistan, Ireland, Austria, China. Mr. Dadak ni dia compiles kan, dia komentasikan guest yang datang sama dia. How you find your place? Sweden, Denmark, Ukraine, Finland, South Africa. Mana Malaysia lambat? Romania, Slovenia, Malaysia. Dah jumpa dah. We are the third. Oh, and fifth guest. Oh, true. Yeah. Okay. So, kami orang yang ke 3, 4 dan 5. Yeah. Wendy Chin and Ryan Chu. It's special roast meat of plum or plum. Special, and it is salt, so special sauce. It's somebody when you, for example, fry meat, fry potato. It's very good to eat. Is this sauce? Yeah. It is one bottle is 6 months. Six months. Yes. Some of the drinks. Yes, air drinks. Yes, it's comfort. Okay. This 2 months. Two months. Yes, 2 months. This is cherry. Cherry. Yes. Normally, one it is water, spot or this glass is 1 month. It is so, it's a lot, it is here sugar and cold water, and afterward it was good and put how this long? Here. It is about half months. It is 2 weeks, and after it's okay, you can put how long do you want. It's for 1-2 years you can keep that. Cook it right, cook it with sugar and water. Water, yes, but first you it is pick. Some it is cherry, yes. One glass, and after one half glass is sugar. Sugar, and after it is filled with hot boiled water. Mm-hmm. And after closed, it's good. Mm-hmm. And it puts here heat at for 2 weeks. You can do it also in your house. Okay. Mr. Dadash kan dia buat ni, dia buat sendiri ni. Jadi dia bagi kita orang satu botol. Belajar 2 manat. Kita up sikit.
Okay, jom. This is a summer place for sheep. All this place here. Guys, dalam perjalanan kami singgah di sini sekejap. Ini adalah point yang tertinggi, iaitu 2070 meter. Okay? So, paling tinggi ni, sejuk sangat. Kita dah jumpa poppy flower di hujung-hujung musim ni kan. Tapi alhamdulillah dapat jugalah ni kat belakang saya ni. Okey. Cantik sangat tempat ni.
Okay, ni dogma chai teh. So free, tak bayar. Datang ambil minum je. Kakak ni bagus ah. Dia yang bagi tahu kata ni free. Ada dua kedai. Roti pula. Teh satu dengan kopi kat sebelah sana tu. Okay, tadi kami dah try minum teh yang free. So sekarang nak try kopi pula. Okay, jom. Hi guys. Sekarang ni saya dekat Dolma Restaurant Bedi Baku. So untuk makan tengah hari, saya nak try traditional dish Azerbaijan iaitu dolma. So dolma ni basically daging cincang yang dibalut dengan daun anggur. So yeah, saya nak try lah. So jadi Dolma Restaurant ni antara restoran yang terkenal di Baku. Viral lah gitu kan. So kita orang try, memang ramai. Memang ramai, dia restoran dia di bawah tanah. So quite good jugalah. Macam best lah restoran ni. So dia sepanjang ujung sampai ujung tu dia punya sangat ramai. Lancung memang ramai kat sini. Jadi kalau kawan yang datang ke Baku boleh cuba Dolma Restaurant ni. Okay? Alright. Nanti kita tengok macam mana rupa dolma tu. Okay? Sedap ke tak sedap? Okay guys. Ni dolma dah sampai. Okay? Ni nasi lah. Ni bukan dolma. Okay? Ni nasi. Nasi. Ada kismis, ada prun ke? So dolmanya yang ini guys. Okay, kita tengok eh. Ni dolma. So daging yang dicincang kemudian dibalut dengan daun anggur. Ni eh. So makannya kita kena ni sos. Jom kita rasa. Okay guys, saya try dolma. Saya try dolma. Rasalah dia punya daun-daun tu. Daging dia ada rasa perapan. Taulah perap macam mana, tapi sedap. Original Azerbaijan dolma. Okay. Sedap. Boleh try okay nanti. Okay.
Okay, ini rupanya dolma yang dalam. Okay. Ini daun. Daun anggur. Ini daging-daging yang. Ya, pecahlah dengan. Nah, ni sos ni. Macam yogurt lah ni. Okay. Menu tengah hari. Okay guys, saya dah habis makan tengah hari. So ni on the way balik hotel. Nak rehat sekejap. Okay. So vlog saya sampai di sini. Macam biasa, yang belum subscribe, silakan like, comment and share. Bye bye.